Ah, record untuk je. Don't worry, be happy. Okay. Terbaik. Okay. Here. The energy card. Is that the one that is hit as well? Huh? That one. Ah, this the one. Bawah dia you kuat, bawah sikit lah, dia you kuat. So maximum lah, sikit kan? Kaki lah, kuat kan? Kuat lah, kuat lah. Are you using one finger? Okay, with your hair, one finger. A pressure dia. Ni eh? Macam ni lah, dia tu adik. Pressure, fight me. One, two, three. Fight me, fight. Long ni, sikit. Kuat, kuat, sikit. Sikit. Ni eh? One, two, three. Kuat. Sama lah. Okay. Okay, this. Ini ini dia lepaskan kita tengah-tengah dia pusat. Ini kad letak pusat, taulah akan jadi apa lah. Kuat lah. Tak ada ni aja dia. Cut ini energy. Oh. I pakai. Dua. Oh. Okay. Dia block the radiation. Bukan block, dia drain out. Memang radiation kita atau radiation tak boleh lari pun. Dia drain out through the earth. Dia mesti macam kita ada wire kan. Dia ada wire, one, satunya two, the earth. Itulah earth. Okay, kaki dapat. Nafas ni. 5 kali, kuat-kuat. Your spinal will be straight. No. Yeah. Especially those people who are involved from the middle. But it helps the... Your heart, especially your heart. Mm. And then the radiation. Radiation is not really lali. You cannot away from the radiation, but you will drain out. That's a good. Very good for those heart disease.